Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma aslih ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa fajin ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam warham ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wa syarrul umuri muhdatsatuha wa kullu muhdatsatin bid'ah. Kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin finnar. Qala al-musannif rahimahullahu tabaraka wa ta'ala wa nafa'ana bi'ulumi fid darain amin. Insyaallah kita sambung pengajian kita. Buka halaman berapa tuh? 45. Ya? 45. 45. 435. 435. 10 cincin. Oh, ya. Insyaallah. Ingat dengan orang yang tidak diterima solatnya. Ya. Ini berapa tahun? 435. 10 cincin. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Ada 10 perkara yang mana 10 perkara itu merupakan cincin ahli surga dan juga merupakan cincin ahli neraka. Jadi para ahli neraka ada cincin dia, juga penghuni surga pun ada cincin dia. Jadi tanda-tanda itu ada dah dibuat oleh Allah Subhanahu wa taala. Hanya kita nak letak diri kita nak dapat cincin yang mana. Dalam hidup kita ni nak cincin yang neraka atau nak surga, sudah tentu kita tak nak yang berhubungan kait dengan cincin neraka itu, kita nak yang cincin surga. Sehingga di dunia pun kita memiliki cincin dan itu sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi dia ada adab dia dalam bercincin. Kadang-kadang orang kita dah sudah cincin sampai 10 jenis. Pasang 10. Muktamad pendapat haram. Nah, memakai semua di jari-jari ini haram. Itu pendapat yang muktamad. Jadi yang suruh kita pakai beli 10 tak apa. Tapi tukar-tukar. Malam ni sebiji, esok sebiji, lusa sebiji makan. Itu tak apa. Tapi ni pakai sekali tu. Yang tak boleh. Sebab tujuan cincin ni bukan nak bermegah. Mengambil sunnah Rasulullah SAW. Dan Nabi kita pakai cincin kat sebelah kiri. Tak kelingking sebelah kiri. Atau sebelah kanan. Dan ini merupakan kesempurnaan dalam kita solat. Para ulama mengatakan sempurna solat di antaranya selain yang lain itu adalah rida. Pakai macam orang Habib itulah. Keturunan Rasulullah SAW. Itu kesempurnaan. Yang kedua pakai cincin. Baru sempurna solat kita. Jadi kita yang tak pakai tak sempurna lagi lah. Kena beli no? Tapi tujuan kita nak sempurna ni. Bukan tujuan kita nak pergi tunjuk hiasan tu dah. Nah, ini di antara yang disebut dalam pandangan kita para ulama kita dalam bab yang berhubungan dengan cincin. Dan bahkan ada ulama kita mengarang kitab yang berhubungan kait dengan masalah cincin itu sendiri. Baik, kita baca kitab kita insyaAllah. Diriwayatkan daripada Sayyidatuna Aisyah radhiyallahu taala anha,
Bahawa Nabi SAW bersabda, "Idza aradallahu ta'ala an yudkhila ahlal jannati fil jannati, ba'atha ilaihim malakan wa mahu hadiyatun wa kiswatun minal jannah. Fa idza aradu an yadkhuluha qala lahul malaku, inna ma'i hadiyatun min rabbil alamin. Qalu wa ma tilkal hadiyah? Fayaqulul malak, hiya 'ashratu khawatimah. Maktubun ala ahadihima, salamun alaikum tibatum fadkhuluha khalidin. Wa pisani yang kedua, maktubun rafa'tu ankumul ahzana wal humum. Wa pisalis maktubun wa tilkal jannatu allati urihtumuha bima kuntum ta'malun. Wa pirabi' maktubun albasnakumul halal, albasnakumul hilal wal hula. Wal khamis aktubun wa zawwajnahum bihurin 'ain, inni jazaitumul yawma bima sabaru innahum humul faizun. Wa pisadisi maktubun hadha jazaukumul yawma bima fa'altum minat ta'ah. Wa pisabi'ah maktubun sirtum syubbanan la tahrumuna abada. Wa pisamin maktubun sirtum amini la takhafuna abada. At-tasi'u maktubun rafaqtumul anbiya'a was-siddiqina wasyuhada'i was-salihin. Wal-ashir maktubun sakantum fi jiwarir rahman dzil arsyil karim. Hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memberitakan kepada kita tentang penghuni-penghuni surga. Bagaimana Allah balas atas dasar amal soleh yang kita lakukan di dunia. Jaza'an bima kuntum ta'malun. Balasan amal-amal yang kamu buat di dunia. Maka dibalas oleh Allah dengan berlipat ganda kenikmatan-kenikmatannya. Maka itu yang perlu kita kejar. Kita sudah berada malam ni 1 Rajab. Imam Syafi'i meriwayatkan, khamsu layalin la turaddu da'watuhum. Ada 5 malam yang tidak ditolak doa. Pertama, awal Rajab. Malam ni lah, jangan tidur. Ikut cuti juga kan esok. Yang tidak ibadat malam. Bab malam ni 5 malam yang Allah tidak akan tolak doa permohonan permintaan kita. Di antaranya adalah awal Rajab malam ni. Awal Rajab. Baik itu ulama kita dia tengok takwim, dia tahu bila awal Rajab tu. Nak tengok, nak tahu. Kita tak tengok masuk duit ke? Kita belum masuk duit. No, bagi yang kerja lah, no. Ulama dulu tak. Kira bila datang 1 Rajab tu supaya tepat dia nak ibadat sebagaimana Nabi sebut. Doa tak ditolak. Apa yang permohonan kita malam ni. Tapi dia tak tahulah pukul berapa masa itu. Nabi tak tentukan. Yang penting Nabi kata awwalu Rajabin, awal Rajab. Dan awal Rajab ni tenggelam matahari sampailah kepada masa yang disebut dengan fajar. Itulah malam 1 Rajab tu. Jadi kalau kita sanggup, alhamdulillah, isilah separuh ke. Jangan sampai kita lain aja. No? Tu malam tu rugi. Tidaknya kita boleh hidupkan berapa rakaat dengan tahajudnya dan lain sebagainya. Kita berdoa nak minta apa yang dijanjikan kita oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu yang pertama. Yang kedua, sudah tentu kita semua maklum, nisfu Sya'ban. Dia akan datang berturut-turut bulan nisfu Sya'ban. Jangan sampai kita tinggalkan nisfu Sya'ban. Dan juga Ramadan yang disebut Lailatul Qadar. Qadar, jangan sampai kita lupa. 10 akhir Ramadan tu datang. Dan juga yang terakhirnya malam hari raya
Itu yang keempat. Dan yang kelima, dua-dua malam hari ini. Ini di antara yang disebut riwayat Imam Syafi'i. Nama kita Imam Syafi'i. Bagi tahu pada kita dan kelebihan-kelebihan malam itu. Baik. Jadi apabila Allah berkenan memasukkan ahli surga ke dalam surga, Allah berkenan menunjukkan bahawa seseorang itu masuk surga bukan berpandukan, bersandarkan amal kita, bangga dengan amal. Tidak. Ini izin Allah, kehendak Allah, dengan rahmat Allah. Baik itu Nabi kata, kullukum yadkhuluna la yadkhulul jannata ahadakum amaluh. Kata Nabi, tidak memasukkan kamu ke dalam surga karena semata-mata bergantung amal kamu. Aku nak masuk surga mesti dengan ibadatku, dengan puasaku. Dah. Tapi kau masuk surga birahmatihi, dengan kehendak Allah, dengan izin Allah, dengan rahmatnya. Para sahabat bertanya, hatta anta ya Rasulullah, sehingga baginda juga kan macam tu ya Rasulullah, masuk surga dengan rahmatnya. Naam, kata Nabi. Hingga aku sendiri pun bukan masuk surga karena amalku, dengan rahmat Allah SWT. Illa an yataghammadani birahmatihi, melainkan aku dilimpahkan dengan rahmat. Sebab itu tak ada lain tujuan kita ibadat ni cari redha Allah. Tidak tentu, tapi takkan orang tak sembahyang nak pergi surga, no. Dia tu asbab kita, tapi kita hendaklah tujuan kita semata-mata cari redha Allah Subhanahu wa taala. Sebab itu dalam kitab kita pun dia kata idza aradallah, apabila Allah menghendaki, apabila Allah berkenan masukkan ahli surga ke dalam surga, terlebih dahulu mengutus malaikat-malaikat untuk menemui mereka dengan membawakan hadiah busana dari surga. Hebatnya kita busana dunia ni pakai busana juga kan. Pun juga esok penghuni-penghuni surga ada busana-busana dia. Bila nanti mereka akan masuk, maka malaikat berkata kepada mereka, sesungguhnya aku membawakan hadiah Tuhan dari Allah SWT semesta alam. Nikmatnya datang hadiah itu daripada Allah Subhanahu wa taala. Ini nikmat. Kalau di dunia kita tak boleh jumpa Allah, kita diberi berbagai-bagai nikmat. Dah kita mengatakan hadza min fadli rabbi, oh ini anugerah Tuhanku. Nikmatnya rasa. Sebut nama Allah sejuk hati. Bagaimana kalau kita jumpa dengan Allah esok pada hari kiamat? Tengok malaikat lagi yang di dunia kita tak boleh tengok malaikat. Bagaimana nikmatnya menerima hadiah Allah Subhanahu wa taala. Kalau di dalam janji Allah dalam Quran pun bila sebut gini balasannya surga, ni balasannya nikmat dalam surga, pun kita merasakan nikmat itu yang kita tidak nampak, yang kita tidak boleh nak pegang, boleh tak nampak dengan panca indera kita, tapi dengan iman itu yang menyentuh, maka kita merasakan nikmat itu. Inilah kenikmatan dalam Islam tu. Macam kita solat lah, macam kita puasa akan datang, bagaimana nikmatnya. Bagaimana kau nanti di hadapan Allah Subhanahu wa taala kita menerima yang disebutkan itu. Fayaqulul malak, maka berkatalah malaikat itu, hadiah itu adalah 10 biji cincin. Pertama, cincin yang pertama tertulis Salamun alaikum tibatum fadkhuluha khalidin. Tulisan dalam cincin. Dan itu pun juga sambutan malaikat waktu kita masuk surga. Salamun alaikum tibatum fadkhuluha khalidin. Sejahteralah buat kamu. Berbahagialah kamu. Salam. Dan assalamualaikum. Kawan. Jangan tak ada salam kita kata Waalaikumsalam. Kita jawab orang tak salam lagi. Kadang-kadang berlaku kita lebih dahulu salam tu, kalau orang tu tak salam kita kena salam tu. Bila orang tu tak salam kita kata Waalaikumsalam tu Waalaikumsalam. Ini salam mayit namanya.
salam orang mati. Dilarang oleh Nabi. Sebab itu ada orang Yahudi datang jumpa Rasulullah SAW. Nabi sedang duduk. Maka dia kata, "Alaikassalam ya Muhammad." Maka Nabi tak jawab. Jangan cakap macam tu. Ini cakap salam orang mati. Kamu harus mengatakan Assalamualaikum. Kita pun juga macam tu lah. Assalamualaikum. Dan kita kadang-kadang bila duduk dalam kereta, tingkap tutup, suruh tutup. Tak buka, kawan tu ada berdiri. Kita angkat tangan saja, tapi Assalamualaikum gendak. Ini haram. Kita ucap Assalamualaikum sambil angkat tangan. Mulut ni cakap, ni tak angkat tangan saja. Ni isyarah. Bil Yahud wal Nasara, kata ulama. Kalau cakap angkat tangan saja. Sambil kita ucap. Hatta seandainya pun kita tak jumpa kawan tu sebelah sungai, kita sebelah sini. Benda. Angkat tangan tapi dia Assalamualaikum tak dengar tapi Assalamualaikum. Ni tak. Dia kata Assalamualaikum. Syiar Yahudi. Jangan kita gunakan tu. Boleh gunakan, disebut oleh ulama, tapi ucap salam. Bil isyarah. Besar pahala. Sebab itu Sayyidina Umar, dia dengar dulu orang yang salam bila duduk. Abdullah bin Umar. Assalamualaikum. Dia jawab lebih. Waalaikumsalam warahmatullahi. Kita tak pada-pada lagi kawan tu. Kawan Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wala pi sambung. La ilaha illallah. Sambung. Pahala besar. Kawan Assalamualaikum. Dapatlah 10. Kita pi balah dapatlah lebih. Ni tak. Kita nak sama juga. Bila kawan tu Assalamualaikum warahmatullahi, kita lebih lah. Waalaikumsalam warahmatullahi. 20 dia dapat, kita dah 30 je. Bila kawan tu kan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, dia 30, kita pergi sambung tu. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh wa maghfiratuh. Baru lebih. Ini jawab. Fakafi'uh, bila orang bagi kita sesuatu, balah dengan yang sebaiknya. Fahsinu. Mana baik? Ini cara kita. Terbaik dalam bab Islam kita ajar kita. Ini tulisan yang ada dalam mata cincin yang pertama. Penghuni syurga. Salamun alaikum tibtum padkhuluha khalidin. Sejahtera buat kamu. Bahagialah kamu. Beruntunglah kamu. Taubat. Sekalimat taubat. Berbahagialah. Masuklah kamu ke dalam syurga. Kekal selama-lamanya. Sebab itu tulisan cincin para sahabat bukan setakat cincin kita tak. Beli cincin permata apa ni? Tulisan tak peduli Para sahabat ada tulisan dia. Kalau Sayyidina Umar kafa bil mauti wa'izah, tulisannya kafa bil mauti wa'izah. Cukup mati menjadi peringatan buat aku, tulis di situ. Tengok cincin, kau ingat mati. Kita tak tengok cincin, oh cantik, beli lagi tambah. Muslimat, no? Cincin mah. Tengok, oh ada lagi ni kat kedai, tengok tadi cantik. Cok pi pula. Ingat dunia kita, dunia, lupa akhirat kita. Ya'lamuna zahiran minal hayatid dunya wa hum 'anil akhirati ghafilun dalam Quran. Mereka yang hanya tengok bab dunia saja. Ya'lamuna zahiran. Zahir dunia ni, zahir dia. Tak ada apa dunia ni. Bila kita tengok dunia kecantikan dia, lupa kita akhirat. Lalai, ghaflah. Wa hum 'anil akhirati ghafilun. Jangan. Nah itu peringat diri kita. Di saat kita melihat sesuatu, benda tersebut, Masya Allah, kita kata. Tengok bila masuk kedai emas lah. Contoh kat sini, Anwar kan tengok. Kebetulan saya lalu, tapi Anwar. Dulu biasa tengok kalau start. Lalu kebetulan sekali. Oh, Anwar ada kan ni kat Jitra. Penuh lah orang Jitra kita ni. Pergi tengok mah ni. Bila masuk kedai emas tu, Masya Allah.
Jangan kita tergiur. Jangan sampai kita terpalit. Artinya tertipu dengan benda itu. Masya Allah. La hawla wa la quwata illa billah. Itu kita, cara kita melihat benda-benda dunia. Bukan, cantiknya. Setan main lagi. Tak mampu nak beli. Balik-balik, pergi balon suami pula. Dah apa? Jangan buat. InsyaAllah. Ini di antara tulisan yang pertama. Yang kedua, Rafa'tu ankumul ahzan. Kedua tulisan cincin yang kedua, telah aku sirnakan segala bentuk derita dan kesusahan. Angkat. Allah angkat kesedihan kita di dunia, letihnya bangkit tengah malam. Puasa Ramadan panas biasanya dari pagi sampai pukul sekian. Allah hilangkan. Hidang nikmat hilang. Bila orang masuk surga, susah manapun dia di dunia, hatta dicincang-cincang badannya, dia tak ingat cincang badan yang ada waktu peperangan tersebut karena nikmat surga itu. Orang kafir atau orang yang munafik yang masuk neraka, nikmat manapun di dunia berlimpah ruah harta kekayaannya, nikmatnya, bila masuk neraka tak nampak, tak ingat dah kenikmatan di dunia itu. Ini beza. Kita nak cari nikmat yang kekal abadi, yaitu surga Allah Subhanahu wa taala. Yang ketiga, cincin tersebut, wa tilkal jannatul lati uristumuha bima kuntum ta'malun. Itulah dia surga yang kami wariskan akan dia kepada kamu yang sudah beramal di dunia. Syaratnya kita beramal. Syaratnya beramal. Ada orang tak beramal, dia masuk surga terus. Itu nak cari itu payahlah. Zaman Rasulullah lah berlaku betul itu. No, datang dia jumpa Rasulullah. Lepas itu jumpa Rasulullah, masuk Islam, dia naik unta dia, terkandas kepala unta, dia jatuh, patah tengkuk, mati terus. Surga kata Rasulullah SAW. Tak mana beramal, hanya baru mengucap saja tadi. Kita mana boleh mengucap lagi dia nenek moyang kita dah. Takkan tak beramal? Ini di antara wajib kita beramal soleh. Uristumuha, kami wariskan surga itu bima kuntum ta'malun. Hasil amalan kita, sama adakah amalan itu yang wajib maupun amalan yang sunat, perlu kita lakukan. Lebih-lebih dalam bulan Rajab, puasa tak boleh macam luar orang-orang tua-tua kita kat pondok tu, Masya Allah, masuk Rajab, masuk tu. Saya mengajar di Gurun dulu, bak ulang dari sini, Masjid Gurun, sekali sebulan. Pagi Jumat, saya pergi sudah pukul 4, pergi dah. Ada cikgu tu yang jadi setiausaha masjid. Jadi kalau di luar bulan tu, di rumah dia lalulah untuk sarapan pagi. Tapi bila dah bulan Rajab, tak ada dah. Stop dah. Tak apa, saya kata. Dia puasa tu, satu keluarga puasa. Rajab, Syaban, sepanjang. Cikgu, bekas guru besar. Masya Allah, tabarakallah. Itu kita tak mampu. Mana-mana, ambillah Senin Khamis ke. Jangan sampai kita tak dapat merasakan nikmat Rajab itu. Sebab orang yang puasa dalam Rajab, dalam hadis Nabi, maka Allah akan balas dengan air susu yang sangat cantiknya, nikmatnya esok pada hari kiamat. Ini kelebihan kita puasa bulan Rajab. Mudah-mudahan kita boleh lakukan, insya-Allah. Baik. Yang keempat, tertulis dalam cincin yang keempat, albasnakumul hilala wal hulal. Aku memakaikan beraneka ragam busana dan perhiasan daripada sutra. Hulal. Sutra, hullatun. Lah di dunia mana kita boleh pakai sutra kita ni? Perempuan yang boleh pakai sutra. Tapi janganlah samakan sutra surga dengan sutra kita di dunia. Nikmat yang nama sutra di akhirat yang surga tu. Kita bukan pergi jahit, tak payah jahit. Macam di dunia, bukan kita pergi pilih tak. Tengok saja kat kedai. Dia ada hari Jumaat, pakat keluar pergi kedai tu. Di sana. Shopping ada dalam surga ni.
Tengok-tengok pakaian ya Allah bergantung-gantung, cantiknya muslimat, tengok emas ke apa dah. Tengok-tengok, ingin aja dalam hati, langsung terpasang terus kat badan. Ada kat dunia ni? Yang boleh terus bila tengok kat kedai bergantung baju cantik, contohnya jubah kan, langsung baru kita niat terus langsung dipasang terus baru terus. Mana ada? Surga dah. Cincin dia macam terpakai terus. Kenikmatan. Bini tak pi, suami pi. Pakai jubah hebat. Tadi hari dari rumah lain jubah. Sampai sana terus langsung pakai semua jenis. Sampai rumah, bini pun Allah tukarkan dah dengan kecantikan yang kita suka. Nikmat. Allah langsung datangkan kat rumah bini kita. Kat surga tempat kita duduk. Ini kenikmatan yang nama surga yang ditunjuk oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Mana ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara qalbi bashar. Tak pernah kita tengok di dunia, tak pernah terpandang mata, tak pernah terdengar oleh telinga, tak pernah terlintas dalam hati, semua ada ke dalam surga Allah Subhanahu wa ta'ala. Baik. Yang kelima tertulis, kami kawinkan mereka dengan bidadari. Ya Allah. Yang cantik, hurul ain, bidadari, sebagai balasan hari atas kesabaran kamu. Dan sungguhnya mereka itulah yang sebenar mendapat kemenangan. Jadi bidadari-bidadari, itulah cincin yang kelima tertulis. Setiap orang esok ada 100 bini dia, ada yang 1000, ikut amal soleh dia, balasan Allah Subhanahu wa ta'ala. Mampu ke? Dunia aja seorang pun tak larat lah. Surga ni kekuatan seseorang sama dengan 200 orang kat dunia ni. Sama dengan 100 orang kat dunia ni. Kekuatan orang penghuni surga. Tidak timbullah masalah 100 kah bidadari, 200 kah, 1000 kah, itu tak timbul masalah. Baik balasan Allah Subhanahu wa ta'ala. Gimana cantiknya sudah tentu, isteri kita pun semua akan menjadi cantik esok dalam surga. Takkan nak kalahkan oleh bidadari itu sendiri. Isteri kita dicantikkan oleh Allah semua umur 30 tahun. Kita pun 30 tahun, dia pun umur 30 tahun. Masya Allah, tabarakallah. Itulah. Sebab itu ulama-ulama dulu bila sebut bidadari, dia lupa dah. Artinya lupa dunia ni, langsung pi ambil pedang, langsung pi perang. Dalam dulu. Hanzalah, kita ingat. Yang baru malam tu dia pengantinan. Tahu-tahu datang seruan. Jihad, jihad, jihad di luar rumah dia. Baru malam tu. Langsung dia tinggal bini dia, langsung pi ambil pedang. Malam tu baru kahwin. Naik. Terus kuda dia langsung pergi medan perang dan syahid di medan perang. Kita tak payah bini jika yang tua ni pun juga kalau ada orang jihad, selimut terus. Ini hebatnya orang sama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hebat. Iman mereka itu. Dia dengar surga, dia dengar bidadari. Sampai ada ulama mimpikan bidadari nikmatnya. Sampai dia sembahyang tiap malam tu 100 rakaat, 100 rakaat. Kan nak menginginkan bidadari yang banyak itu. Itu di antara contoh pada kita disebut oleh para ulama-ulama. Baik yang ketujuh. Yang keenam tertulis, hadza jazaa'ukumul ladzi bima fa'altum minat ta'ah. Cincin yang ketujuh tertulis di situ. Yang keenam, inilah balasanmu pada hari ini atas kerja ketaatanmu kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Sebab itulah namanya Ibnu Qabisah. Dia bukan sahabat. Ibnu Qabisah tabi'in. Dia jumpa dengan sahabat. Jadi datang ke Madinah Ibnu Qabisah. Dia datang ke Madinah, dia berdoa, ya Allah, Allahumma razaqani jalisan salih. Doa dia. Ya Allah, izinkan aku boleh berjumpa dengan orang duduk yang soleh. Dan duduk yang soleh.
Itu juga kita pergi masjid lah. Allah marzuqni rajulan jalisan salihah. Kadang-kadang ada juga pergi masjid tu kaki sembang. Kita minta bila datang ke masjid, ya Allah, anugerahkan aku sahabat-sahabat di masjid ni yang soleh. Boleh duduk dengan orang soleh. Datang tu dia akan cerita benda yang baik pada kita. Ni kita dalam masjid sembang buat bendang gitu. Sama-sama bendang punya Allah. No? Sebab bagaimana nak meningkatkan hasil tu. Mana boleh. Masjid untuk kita mengingat Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi sampai Madinah Ibnu Qabisah ni, maka jumpa Abu Hurairah. Assalamualaikum Abu Hurairah. Ya Abu Hurairah, aku berdoa tadi sebelum sampai ke Madinah ni. Anugerahkan aku ya Allah sahabat yang saleh, orang-orang yang saleh, duduk dengan orang saleh. Maka kamulah tolong Abu Hurairah. Akhbirni bima sami'ta min Rasulillah sallallahu. Bagi tahu aku apa yang aku dengar dari Nabi. Orang saleh tu datang Abu Hurairah takkan cerita tentang kebun kurma, dia mana ada kurmanya. Tentang kebun itu, tak ada, orang miskin. Abu Hurairah ni orang miskin. Sebab itu dia masuk dalam golongan Ahlus Suffah. Tak ada apanya. Abu Hurairah tak ada apa. Sebelum itulah, tak ada apa ni. Setakat tauhid boleh makan, dibagi oleh para sahabat lah. Letak kat tempat dia duduk tu. Maka dia pun kata, aku nak habaq kamu apa yang aku dengar kepada Rasulullah SAW. Awal pertama kali bagi tu orang tu bab salat. Awwalu ma yuhasbil abdu yawmal qiyamah as-salatu. Awal-awal yang akan dihisap oleh Allah esok pada hari kiamat, salat. Salat. Yang pertama dibagi tahu kepada Ibnu Qabisah oleh Abu Hurairah. Kalau sempurna salat kamu, faqad aflaha wanjah. Selamatlah kamu. Beruntunglah kamu, berjayalah kamu. Fa in taqas, tapi kalau kurang, maka Allah akan tanya malaikat, ada tak perkara sunat yang dilakukan oleh hamba-Ku ini atau tidak? Kalau tak ada perkara sunat kita, kau beliau tak buat, pasal sunat tak, cukup dengan Ramadan saja. Nak cari kat mana? Nak cari kat mana? Maka inilah pentingnya kita buat perkara-perkara sunnah, qabliyah ke, ba'diyah ke, dan perkara sunat-sunat yang lain, duha ke dan sebagainya. Jangan kita tinggal dalam bab-bab perkara tersebut. Atau witir kita, jangan tinggal. Sebab itu wasiat Nabi kita witir. Tiap malam witir. Kalaupun orang kata witir itu serkaat, sekurang-kurangnya. Kita ni suka cari yang kurang bab ibadat. Kalau nilai tajuk bab fiqh, contohnya orang ustaz tu mengajar kita bab apa namanya, bab solat duha. Berapa sekurangnya ustaz? Sedangkan dibagi tu kita 8 paling sempurna. Paling kurang berapa ustaz? Nak buat yang paling kurang tu. Jangan tanya. Walaupun sekurang-kurangnya witir kita serkaat, kata ulama kita, serkaat. Tapi dia ada sebab. Nabi kata serkaat itu ada sebab dia. Bila kamu bangkit tengah malam dan kamu tahajud, habis-habis tahajud, kata Nabi, kamu tengok jam, tahu-tahu tinggal beberapa minit nak masuk waktu fajar, maka akhirkan solat tahajud kamu dengan witir 1 rakaat. Ini itu sebabnya kita ada luah. Asal luah. Bulan Ramadan pergi hari 1 rakaat, yang 3 dia tak buat. La ilaha illallah. Ini tak kena. Siapa yang buat witir terus rakaat saja, makruh, tak ada pahala. Tak ada pahala. Ingat tu. Jangan jadikan jadi kebiasaan kita ambil rakaat. Wah, kita boleh buat 3 rakaat. 3 rakaat itu pun sempurna tapi kurang. Macam kita buat rumah lah. Walau tengok-tengok, cantik rumah. Tapi ada kat sudut tu ada batu. Bata dia tak pasang lagi dua bata. Mana nak sempurna macam itulah. Sempurna tapi kurang. Macam itulah bila buat 3 rakaat. Maka kita di dalam solat-solat akan datang tu tingkatkan juga kita punya witir tu. 5, itu sempurna kata Nabi. 7, sempurna. 9, sempurna. 11 lagi tu paling sempurna. Kita rasalah di bulan Ramadan tu sampai 11 kita
usaha. InsyaAllah. Nah. Baik, kita sambung. Yang ke-7, tulisan cincin tu. Sirtum syubbana la tahrumuna abad. Semua kamu ni tertulis dalam cincin, semua kamu dalam surga ni jadi muda semua. Tak ada orang tua. Tak ada orang tua dalam surga. La tahrumuna, tak akan jadi tua dalam surga. Semua selama-lamanya umur 30 tahun, 30 tahun, 30 tahun. Tak ada gigi yang tertanggal, tak ada gigi tak. Semua gigi ni selama-lamanya. Tak ada uban, tak ada, semua hitam. Masya Allah, tabarakallah. Nah. Dunia ni memanglah tempat perubahan. Nah. Perempuan lagi beranak lagi satu, dah masa muda dia, Allah, kejap. Tubuh badan dia, kulit dia kejap. Bila beranak satu, dah berang. 2 lagi, 3, 4. Syurga tak ada orang beranak pun dalam syurga. Jangan fikir nak beranak dalam syurga, tak ada. Syurga tu. Dunia tempat orang beranak. Sebab itu disuruh kita Nabi. Tazawwajul waludal wadud. Kahwin kamu dengan perempuan yang banyak keturunan anak dia. Yang boleh seorang ibu itu 15. Itu baru seorang mulu. 15 kalau 2 dah 30 dah. Tapi begitulah maknanya. Nabi suruh di dunia ni. Sebab di dalam surga tak ada beranak dah. Bila kita banyak anak, Nabi esok seronok. Ya Allah, ni ada kat dari kita ni. Daripada surau kuning ni. Ada seorang yang 15 anak dia. Maka Nabi bagi syafaat esok pada hari. Masya Allah. Kerana anak kita dapat syafaat Nabi. Seronok Rasulullah SAW tengok kita punya anak. Dia akan berbangga Nabi kita. Mengatasi Nabi-Nabi lain. Karena sebab kita umatnya menjadi banyak. Itu di antara sebab. Contoh yang disyurga itu. Kita tengok tok guru kita. Mana ada anak sikit? Sebelah. Itu baru satu ibu. Itu pun kalau tak mati awal. Maka kadang-kadang ada orang tanya bini saya. Berapa dalam satu ibu dia? Berapa? Sebelah. 11 orang. Itu kalau tak mati awal ke mati awal. Meninggal dunia. Anak adik daripada perempuan saya itu meninggal dunia itu semua. Kalau tak, pro. Tok guru dulu, Masya Allah. Dulu 15. 15. Abang ipar saya 15. Itu baru satu ibu. Masya Allah, tabarakallah. Tapi kena jagalah juga. Banyak ramai pun tak jaga, tak jadi juga. Sembahyang, ibadah, sekolah, insya Allah. Itulah di antara yang disebut oleh Nabi kita. Jadi semua orang jadi muda esok pada hari kiamat. Yang ke-8. Sirtum aminin la takhafuna abada. Dalam surga aman, tak ada rasa, tak ada sakit, tak ada selesma orang, tak ada sakit perut, tak ada kencing, tak ada berak, tak ada. Sakit jantung, sakit buah pinggang, sakit kencing manis, tak ada. Semua hebat di surga Allah Ta'ala. Nikmatnya. Di dunia macam-macam umur kita ni sakit. Minggu lepas saya tak main tu masa tengok-tengok tengah hari sampai saya tak boleh pergi Jumat. Bengkak kiri ni. Tak boleh nak angkat. Allah saya kata. Lepas tu beritahu Hamzah. Kata kemarin Hamzah. Silap dia kata dia tak tengok orang main dah. Ini saya janji tak apalah sama. Malam ni patutnya saya di Masjid Tengku Sarina. Tak bisa beritahu mereka. Tak panggil di depan sapi saya kata. InsyaAllah. Jadi itu di antara tenang, aman kita esok pada kiamat. Tak ada tempat aman melainkan dalam surga Allah SWT. Aminin. Aman, tenang. Hidup tenang. Tak ada orang susah hati sama semua gelak saja menerima balasan Allah Ta'ala yang kita susah di dunia ni. Dunia ni kadang-kadang muslimat mengandung, bagaimana sakitnya beranak, bagaimana saya jaga anak, bagaimana susahnya masak. Semuanya itu pahala. Jangan kita ingat letih tu. Semua pahala. Memasakkan suami kita pahala semua itu. Tapi hati kita kena ikhlas. Ikhlas. Kita bagi suami juga ikhlas. Sebab itu sepentingnya dalam hidup kita ni senantiasa ceria. Ceria.
Balik rumah, Assalamualaikum, ceria kita sebagai suami. Isteri pun juga sambut ceria. Walaupun tak ada kita benda makan, dengan keceriaan itulah sebagai melipur hati kita dan menenangkan jiwa hidup kita. Ni yang disebab itu Nabi tak pernah muka masam ni, tak pernah. Pada bini-bini tak ada muka masam tu. Begitu juga bini-bini tak ada yang masam ni. Dia tengok Rasulullah SAW senantiasa ceria, hidup Nabi kita ceria. Ada makan, tak ada makan, dia ceria Nabi kita. Ini contoh pada kita mencontohi Rasulullah SAW. Yang ke-9, tertulis dalam cincin tu, Rafaqtumul anbiya was-siddiqin wasyuhada'i was-salihin, iaitu engkau bersama-sama para nabi. Masya Allah. Walaupun mungkin kelas kita taklah sama dalam surga para nabi-nabi, tetapi kita akan berjumpa dengan para nabi-nabi dalam surga Allah Subhanahu Wa Taala. Lebih-lebih Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam Nabi kita esok pada hari kiamat. Baik itu disuruh kita dalam Al-Quran bersebut, wa may yuti'illah war rasul fa ulaika ma'al ladzina an'ama Allahu 'alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Siapa yang benar-benar taat kepada Allah dan Rasul, maka dia akan disertakan cinta kepada Nabi kita, cinta kepada Rasulullah, baca selawat. Banyak-banyak je selawat. Saya terbaca dalam sebuah apa tu, seorang hamba Allah, bahkan dia penyakit kanser usus, sampai besar, benda pertumbuhan dalam perut sebesar songkok kita ni lah, kopiah kita ni, besar, yang dibuang tu, kanser. Bagaimana sakitnya. Tapi dalam waktu dia sakit tak ada lagi, istighfar 1000 tiap malam. Di hospital tu, selawat 1000 tu je. Kalau mengikut doktor dah memang tak ada harapan dah. Tak ada harapan. Maka dia sekarang hidup, Allah Ta'ala bagi hidup. Maka diteruskannya selawat dia terus baca setiap hari 1000, istighfar 1000. Karena Tuhan bagi dia hidup. Kalau mengikut doktor memang tak hidup dah. Ingat Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Ini di antara benda yang perlu kita ingat dalam hidup kita. Jangan lupa dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Bila kita lupa Allah, lupa kita. Yang ke-10 terakhir, cincin yang didapati oleh penghuni surga, engkau bertempat di sisi Rahman. Maknanya kita berada esok dapat jumpa dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Selepas kita semua masuk surga, maka di situ ada panggilan. Ada, sudah sempurnakah balasan-balasan yang aku bagi kepada kamu? Sempurna? Tak, kata Allah. Tak sempurna lagi. Bagaimana tak sempurna, ya Allah? Kami dah menikmati surgamu, ya Allah. Apa lagi tak sempurnanya? Maka barulah di saat itu kita diberi melihat Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Baru bila kita tengok Allah, tak ingat dah nikmat surga itu. Hanya nikmat melihat Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Bila kita dapat melihat Allah Ta'ala, maka tak ada selepas ini kebencianku, tak ada rasa kemarahanku, semua redaku saja buat kamu, hai penghuni surgaku. Ini nikmat yang esok di dalam surga itu dapat kita berjumpa dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Ini di antara benda yang disebutkan di dalam kitab. Sebab itu ada sebut di dalam hadis Rasulullah SAW. Siapa yang membaca selawat 100, dia tak suruh 1000 tiap malam ni. Siapa baca selawat 100 tiap malam, dia tidak akan mati orang tu hatta yara maq'adahu fil jannah, sehingga Allah perlihatkan tempat duduknya di dalam surga oleh Allah. Tapi setiap malam baca selawat. Pendek-pendek, bukan suruh baca selawat panjang. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Pendek-pendek. Jadilah. Allah bukanlah memana pun. Sampai kita masak-masak, habis 200 pun. Tapi kita kadang tak pandai menggunakan masa itu. Bila masak tengok, apa resepi dia. Buka WhatsApp. Lagi nak cara masak. Dah cara itu, suami kita jemu dah kan. Cari cara. Zaman lalu bukan pergi belajar, tak payah buka WhatsApp saja. Cara campur itu, campur ini, jadi juga. Masya Allah, tabarakallah. Nah, ini tentang apa yang di dalam surga Allah Subhanahu Wa Ta'ala bagi oleh Nabi kita. Ada 10 cincin yang diberi oleh Allah buat penghuni-penghuni surga. Balasan yang luar biasa dan kita yang melakukannya. Itulah di antara benda yang kita baca. Masuk waktu dah.
Cakatulah. No? Lebih-lebih saya kamu tahu. Masya-Allah. Jadi mudah-mudahan apa yang kita baca ni mudah-mudahan menambah lagi kenikmatan kita, keseronokan kita beribadah kepada Allah, dan semoga Allah Ta'ala berikan kita nikmat iman, nikmat Islam, sehat walafiat semua keluarga kita dan masyarakat kita, insya-Allah. Saya lupa bawa apa namanya jadi amalan. Ada sebab saya esok Hamzah ambil di rumah tadi lupa. Ada fotokopi dah. Tentang saya apa namanya istighfar. Jadi istighfar lidaf'il bala, nama istighfar tu. Jadi dapat dari kitab ulama kita, saya jumpa dengan ulama tu dulu. Di dalam kitab tu disebut istighfar lidaf'il bala, istighfar untuk menolak bala. Ya, jadi suruh cukup baca 25 kali setiap waktu, 5 cukup. Astaghfirullahalladzi la ilaha illa huwar rahmanur rahim al-hayyul qayyum alladzi la yamutu. Astaghfirullahalladzi la ilaha rahmanur rahim al-hayyul qayyum alladzi la yamut wa atubu ilaih rabbighfirli. Ini tak panjang. Jadi ulama itu, guru tu, yang saya jumpa tu, memberi ulasan. Meninggallah ulama itu, ulama Makkah. Meninggallah. Jadi dia kata dalam kitab dia, dia terima dari guru dia. Waktu dia sekolah, semua ulama-ulama di sekolah madrasah di Mekah tu memberitahu kepada dia, jangan kamu lupa amalkan ini dan niatkan. Bila kita menolak bala, kalau dalam keluarga kita, niatkan istighfar tu, Allah akan angkat dari keluarga kita. Dalam rumah tu akan diangkat. Niatkan tu sekeliling kita, kampung kita, Allah akan angkat kalau penyakit itu turun. Bagi juga dalam negeri kita, negara kita, niatkan baca, Allah akan angkat. Sampai guru-guru dia, sampai semua diwasiat, bagi tahu kawan-kawan kamu ni, baca dengan lupa, jangan lupa. Namanya istighfar lidaf'il bala. Jadi mudah-mudahan insya-Allah saya bagi Hamzah. Lupa tadi teringat sebut kalau tadi. Mudah-mudahan insya-Allah. Mari sama-sama kita membaca Fatihah pada semua keluarga kita yang sudah meninggal dunia. Mudah-mudahan mereka di dalam kubur disertai rahmat oleh Allah, dilapangkan kuburnya, diampun kesilapan kesalahannya, tak tempat yang mulia. Pada berkat Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Yang kedua, Fatihah selaku doa untuk kita semua yang hadir, anak-anak kita yang sedang mengaji di mana-mana walaupun secara online. Begitu juga akan mengambil peperiksaan, kita doakan mudah-mudahan mereka mendapat kejayaan dalam peperiksaannya, kejayaan amal ibadatnya, kejayaan dunia akhiratnya. Yang bekerja di mana-mana kita doakan mudah-mudahan menjamin dapat kejayaan dalam kerjanya, juga kekal dengan iman dan Islamnya. Keluarga kita di mana-mana semoga sehat walafiat, kekal dengan iman dan Islam, dan semoga kita doa senantiasa Allah angkat penyakit-penyakit yang masih berlaku dalam negara kita, bahkan di Kedah meningkat lagi hari, sepatutnya dah kurang. Jadi kesemuanya ujian kepada kita semua. Mudah-mudahan disuruh kita berdoa, semoga diangkat oleh Allah. Dengar rintihan-rintihan kita, lebih-lebih bulan-bulan yang sangat mulia dengan berkat Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wal akhirin wa sallim wa radhiyallahu tabaraka wa ta'ala an sayyidina ashabi rasulillahi ajma'in. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li 'azimi sultanik. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una. Rabbi zidna 'ilma warzuqna fahma. Allahumma arzuqna fahman nabiyyin wa hifdzal mursalin wal malaikatil muqarrabin. Wa ma adi anfusana taqwaha wa zakata khairu man zakkaha anta waliyyu maulaha. Allahumma inna nabika min ilmin la yanfa' wa min qalbin la yakhsha' wa min nafsin la tashba' wa min datin mustajabu laha. Allahumma la tahrimna khaira ma 'indaka li syarri ma 'indana wahfadna min jami'il afati wal ahad innaka qaribun mujibud da'wat.
اللهم اصرف عنهم السوء ما شئت وكيف شئت إنك على ما تشاء قدير ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام والسلام الحمد لله رب العالمين سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر السلام عليكم ورحمة الله وبركاته